Pelaksanaan projek rangkaian rel Pantai Timur ECRL bernilai RM55 bilion. Satu lagi game changer untuk Kelantan sekaligus mengubah lanskap pembangunan negeri berkenaan. Laluan sepanjang 688 km merentasi tiga negeri iaitu Kelantan, Terengganu dan Pahang bakal membawa kesan sosioekonomi kepada kawasan bandar dan luar bandar yang dilalui. ECRL yang dijadual siap pada 2024 menggunakan kuasa elektrik sepenuhnya akan melalui 23 stesen antaranya bermula dari Gombak Selangor ke Tumpat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kini berada di Kelantan bagi merasmikan Majlis Pecah Tanah ECRL sempena lawatan kerja ke negeri Cik Siti Wan Kembang. Bagi mengetahui perkembangannya, langsung kita bersama Majidah Ismail yang kini berada di Tunjung Kota Baru. Majidah, silakan. Baiklah, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Perdana Menteri baru sahaja tiba di tapak perasmian Majlis Pecah Tanah Laluan Rel Pantai Timur ECRL yang akan dirasmikan pada bila-bila masa sahaja lagi. Dan sebenarnya projek berimpak tinggi bernilai RM55 bilion ini merupakan satu lagi game changer yang akan mengubah landscape pembangunan negeri Kelantan. Jadi untuk bersama-sama dengan saya sekarang ialah pengerusi Malaysia Railing iaitu Tan Sri Dr. Dr. Muhammad Irwan Syarikat Abdullah yang akan menceritakan banyak. Apakah sebenarnya maksud game changer itu, Tan Sri? Game changer bermaknanya bila kita bina ECRL, setiap laluan ada stesen-stesen, maka di kawasan sekitarnya akan berlaku pembangunan yang pesat dengan shopping mall, dengan pusat membeli belah dan juga perumahan, kawasan komersial. Jadi peluang-peluang pekerjaan juga akan disediakan. Ini akan menjana pertumbuhan bukan saja di negeri-negeri di Pantai Timur, terutamanya di Kelantan, Terengganu, Pahan, tetapi juga kepada ekonomi negara keseluruhannya. Dan juga kalau nak beli tanah, nak apa ni, nak buat pembangunan, bolehlah bermula. Di Tunjung ni pun harga tanah sedang melambung tinggi sekarang. Jadi difahamkan terdapat 28 laluan rel Pantai Timur di seluruh negara. Namun di Kelantan terdapat berapa stesen? Di Kelantan saja ada 5 stesen, iaitu di Pengkalang Kubur, di Wakaf Baru, di Tunjung, di Jelawat dan juga di Tok Bali. Jadi 5 stesen di Kelantan. Jadi difahamkan perjalanan daripada Kelantan ke Kuala Lumpur yang selama ini memakan masa lebih kurang 7 jam hingga 8 jam. Namun dengan adanya ECRL ini akan lebih pendek jarak perjalanan masa itu. Ya, kalau hari biasa 7-8 jam. Kalau hari perayaan mungkin 12 jam kalau kita melalui jalan raya. Tetapi dengan ECRL, walaupun hari raya ataupun hari biasa, 4 jam boleh sampai ke Kuala Lumpur. Inilah mengurangkan kesesakan lalu lintas, mengurangkan kemalangan jalan raya dan sebagainya, memudahkan rakyat. Kalau duduk di Kelantan pun boleh bekerja di Terengganu, hanya sejam boleh sampai Terengganu, boleh kerja di Pahang dan sebagainya. Jadi difahamkan MRL turut menawarkan latihan kemahiran kepada belia lepasan SPM ataupun diploma untuk bekerja dalam sektor pembinaan ini, Tan Sri. Betul, kita telah pun latih setakat ini 185 pelatih-pelatih dan terus bagi kerja dengan ECRL. Tahun ini saja kita akan buka peluang untuk 700 graduan dan juga belia-belia. Jadi daftarlah dengan ECRL. Sepanjang tahun-tahun pelaksanaan kita akan melatih 3,600 pelatih dan menyerap masuk dalam syarikat ECRL untuk melaksanakan projek rel kereta api ini. Jadi dengan adanya projek mereka berimpak tinggi ini sekaligus menafikan bahawa Kelantan diambil. Kali ini. Jadi untuk itu saja laporan saya dari tapak base camp projek ECRL di Tunjung. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.